Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh okay. Alhamdulillah hari ni kita dapat um, bersiaran lagi uh, Tito Live ya hari ni uh, bersama Tabung Haji Travel, uh, Dan insyaAllah hari ni uh, kita, saya akan berkongsi sikit lah untuk Tadabur Al-Quran insyaAllah untuk hari ni Ha, giliran saya. Sebelum tu, uh, sebelum kita start bolehlah sama-sama yang dah masuk live ni boleh sama-sama like, komen dan juga share live ni. Semoga boleh uh, orang lain boleh dapat uh, manfaatlah uh, untuk kita punya sesi Tadabur untuk hari ini. Insyaallah. Okay. Ok, untuk tazkirah untuk petang ni, uh, insyaAllah 30 minit sahajalah tazkirah petang untuk kita tazkiratun nafs, untuk kita sucikan jiwa, kita tenang-tenang, kita dengar uh, sedikit tarabur daripada ayat suci Al-Quran. Disebabkan esok adalah 17 Ramadhan, yang sebagaimana kita tahu, 17 Ramadhan ni sinonim dengan Nuzul Quran. Jadi insyaAllah untuk tarabur petang ni, uh, dia berkait sikitlah berkaitan dengan Al-Quran, insyaAllah. Okey, jadi sahabat-sahabat uh, para followers sekalian, para penonton sekalian Kalau ada Quran, boleh sama-sama buka Kalau ada mushaf lagi bagus, buka mushaf lah uh, Okey, uh, boleh buka mushaf Kalau yang tak ada mushaf tu mungkin kat tempat kerja, kat dalam MRT ke, kat dalam KTM ke dan sebagainya Boleh buka yang digital pun tak ada masalah Tapi kalau tengah buat kereta jangan buka lah ya uh, Boleh dengar sahaja Okey, jadi boleh sama-sama buka surah Al-Baqarah ayat 185. Okey, insya saya akan baca sikitlah. Daripada surah Al-Baqarah ayat 185. Okey. Okey, a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadhan Al-Ladhi فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم وما كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العده ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون Yang bermaksud Bulan Ramadhan yang padanya diturunkan Al-Quran Sebagai petunjuk bagi umat manusia Dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu Dan pembezaan antara yang benar dan juga yang salah Maka sesiapa di antara kamu yang hadir di bulan itu Maka hendaklah dia berpuasa padanya Dan sesiapa yang sakit atau dalam perjalanan Maka hendaklah dia berpuasa sebanyak bilangan yang lain Allah meng mengkehendaki kemudahan bagimu dan Dia tidak menge mengkehendaki kesulitan bagimu dan hendaklah kamu mencukupkan bilangan puasi itu dan hendaklah kamu membesarkan Allah kerana petunjuknya kepada kamu supaya kamu bersyukur. Kehal Alhamdulillah. Uh, kita dapat kita akan tarabu sikit untuk surah al-baqarah ayat 185 sebagaimana saya sebut tadi ha, esok adalah 17 Ramadan yang mana kita tahu 17 Ramadan ni adalah sinonim dengan nuzul Quran uh, kita pertama sekali saya nak minta sama-samalah kita bersyukur sebab kita masih lagi berkaitan dengan Al-Quran. Okay, Al-Quran ni apa? Ah, sebenarnya kita tahu Al-Quran ni, ni adalah kalamullah. Haa, kalam daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi Al-Quran ni diturunkan aa, daripada langit dunia aa, daripada luhul mahfuz ke langit aa, ke langit dunia secara sekaligus pada malam Lailatul Qadar okey jadi Al-Quran ni diturunkan daripada Luhul Mahfuz ke langit dunia secara sekaligus di malam Lailatul Qadar. Sebagaimana Allah berfirman dalam surah Al-Qad, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Ha, ah, sesungguhnya aku telah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Aa, kemudian Al-Quran ni diturunkan secara berperingkat pula aa, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril alaihi salatu wasallam, okey. Dan yang pertama wahyu yang pertama, sebenarnya ni kita tahu sirah dan kisahnya wahyu pertama diturunkan di Gua Hira aa, pada malam 17 Ramadan. Surah apa? Al-Alaq. Iqra. okey. Okey, jadi uh, saya tanya sikit lah penonton. Okey, kalau yang boleh jawab tu boleh jawab dalam komen dia. Ya. Okey, berapakah ayat yang ada dalam Al-Quran? Agak-agak uh, berapa ni kita nak baca ni? Uh, tahu tak berapa ayat ada dalam tu? Uh, Okey. Okey. Uh, kalau tahu boleh, masuk dalam komen. Okey. Uh, Okey, jadi ayat yang ada dalam Al-Quran ini ada berapa? Ada 6,236. Haa, boleh catat ni eh, kalau ada kalau ada pensel ke, kalau ada buku boleh catat, dekat telefon boleh catat. Okey, dalam Al-Quran ni ada 6,236. ayat ha, uh, Tidak termasuklah um, Bismillah yang diulang-ulang dalam Surah lain selain surah Al-Fatihah Okay, okay. Ha, uh, Jadi itu sedikit berkenaan Dengan Al-Quran Okay jadi persoalan dekat sini, kenapa diturunkan Al-Quran? Ataupun apa tujuan Allah turunkan Al-Quran ni? Agak-agak ha, apalah tujuan Allah turunkan Al-Quran ni? Tak payah susah cari, Allah dah sebut. Ha, Okey, dalam Al-Quran, sebagaimana surah yang saya bacakan tadi, ayat yang saya bacakan tadi dari surah Al-Baqarah, ayat 185 ha, tadi yang saya bacakan pada permulaan tadi. Allah sebut Syahrul Ramadhan allazi unzila fihi al-Quran. Okay, tujuan yang pertama, hudan linnas, iaitu sebagai petunjuk kepada manusia. Ha, itu tujuan pertama, okey. Yang kedua, wa bayyinati minal huda. Ha, sebagai keterangan ataupun bukti kepada petunjuk yang Allah bagi tu. Dan yang ketiga, wal furqan pembeza antara yang benar dan juga salah Ah, ha, jadi ada tiga tujuan al-Quran diturunkan pertama petunjuk kepada manusia yang kedua keterangan ataupun bukti kepada petunjuk tersebut dan yang ketiga adalah Pembeza antara yang benar dan juga salah Okey, jadi jom kita sama-sama kupas ha, Kita tengok, okay, apakah tujuan dia kan Yang pertama tu aa, disebutkan aa, sebagai hudalina Sebagai petunjuk kepada manusia Petunjuk ni apa? Ha, hidayah lah Disebut huda, huda tu hidayah Okey, okay, hidayah tu apa? Hidayah tu adalah panduan untuk manusia Buat keputusan yang tepat dalam hidup dia mengikut panduan syarak uh, dalam hidup kita kita kena buat keputusan betul tak kita nak bangun ha, uh, pagi ni kita nak puasa hari ni kita nak puasa tu pun keputusan juga kita nak buat ke tak uh, nak ke tak nak kita buat keputusan tersebut uh, kita nak gosok gigi hari ni uh, nak ke tak nak hari ni kita nak tengok live live hari ni ni pun keputusan untuk diri kita nak buat ke tak nak benda tu uh, mungkin kita scroll je uh, tapi Allah bagi petunjuk okey duduk dalam live ni okey uh, macam tu Okey, jadi hidayah ataupun petunjuk ni maksudnya panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia untuk kita buat satu keputusan yang tepat mengikut panduan syarak. Ah, ha, mengikut panduan syarak. Walaupun kita rasa kadang-kadang keputusan yang kita buat tu macam eh beratlah keputusan ni. Betul ke keputusan, keputusan yang aku buat ni? Kadang-kadang ha, kita akan rasa macam tu. Ha, betul tak? Cuma Allah dah sebut ha, dalam surah Al-Baqarah juga. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa mungkin kita rasa kita benci nak buat atau kita, ataupun kita rasa macam eh pedihnya tak naknya buat keputusan ni tapi Allah kata tu baik untuk kamu. Ah uh, Seterusnya Allah kata apa? Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa lakum. Mungkin ada satu keputusan yang kita rasa macam um, suka nak buat benda tu tapi Allah kata tu buruk untuk kamu. Ah uh. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sesungguhnya Allah tu tahu apa yang kita tak tahu. Ah ha, okey. Ha, antara keputusan contohlah um, okey nak pergi haji tapi muda eh kita rasa macam eh kena ke pergi haji dan muda ni kan nanti kan tak boleh pula nanti orang nak pegang tali haji tu macam berat ha, tapi Allah kata apa buat haji tu kalau dah mampu buat wajib buat ah ha, macam tu kalau kita dah mampu dah dapat panggilan maka buatlah kalau tiada halangan halangan lain ha. dan antara yang lain nak contoh suami bagi nafkah suami-suami ha, ha, okey Uh, rasa macam eh beratnya nak bagi nafkah kat isteri ni dalam maintenance tinggi uh, contoh ok dah uh, awak nak ambil isteri kenalah bagi nafkah uh, macam tu dan Allah sebut sebenarnya walaupun nafkah yang kita bagi ni dekat isteri kita sebenarnya Allah akan ganti malah lebih baik lebih banyak daripada tu sebenarnya kita rasa macam eh pedihnya nak buat keputusan ni susahnya nak bagi nafkah kat isteri ni uh, masa sehingga dulu rasa tak banyak keluar duit uh, bila dah beristri dah ada anak ni banyak pula kena keluar uh, tapi percaya dan dan yakinlah bahawa setiap yang kita buat ataupun setiap yang kita buat mengikut panduan syarak syara, ataupun ikut petunjuk daripada al-Quran sebenarnya Allah nak gantikan dengan lebih baik mungkin bukan waktunya dekat mungkin waktunya lebih panjang dan mungkin bukan di dunia mungkin di akhirat sana aa, macam tu okey jadi kita kena yakinlah dengan aa, bantuan ataupun dengan aa, bantuan daripada Allah SWT jadi kalau kita rasa macam Terus start macam macam eh betul ke keputusan saya buat ni ah, dalam sesuatu perkara ah, kita pandu dah balik kita tengoklah balik dalam Quran sebab Quran dah sebut semuanya sebab sumber utama bagi umat Islam tu adalah Al-Quran Yang kedua as-sunnah lah ah, sunnah tu sebagai penguat lah ah, kepada ah, bukti-bukti ataupun petunjuk-petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala Okey, antara yang lain juga Al-Quran ni ajar kita untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita sentiasa rasa dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut wastainu bis sabri was salah. ah ha, aku akan bantu kamu maka bersabarlah dan tunaikanlah solat. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Allah kata siapa yang bertakwa, Aku akan keluarkan dia daripada segala kesulitan. Wa yarzuquhu min haytsu la yahtasib dan aku akan rezekikan dia dengan rezeki-rezeki yang mungkin uh, dia tak sangka pun dengan rezeki tersebut. Uh, contoh macam menang umrah bulan bintang ke. Okey contoh. Okey, mana kita tahu rezeki beli satu live pun boleh menang. Uh, promote pula bulan bintang kat sini yang menang umrah. Okey, itu yang pertama hudal linnas petunjuk kepada manusia. Yang kedua wa timinal huda. Ha, sebagai keterangan ataupun bukti-bukti kepada petunjuk yang Allah bagi. Ha, Allah ni dia tak bagi petunjuk je. Allah terangkan, Allah datangkan bukti-bukti, Allah datangkan sirah-sirah yang boleh kita ambil iktibar daripada kisah tersebut. Contoh, kita okay, ambil ah daripada kisah Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Okey macam mana Nabi Musa ni diuji dengan Firaun kan? Ah Nabi Musa ni diuji dengan Firaun kita tengok dalam surah Al-Baqarah tak sempat saya lupa dah ayat nombor berapa. Ah wa idh bikum bikumul bahra fa anjaynaakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Okey. Allah sebut ah, dekat Nabi Musa, Nabi Musa ni kita tahu dia dalam keadaan yang dah tersepit, kat belakang tu Fir'aun kejar, kat belakang ada Fir'aun kat depan laut, macam mana kalau kita fikir ikut akal manusia lah rasa mungkin uh, mati di situ lah, tapi Allah kata apa, kun faya kun jadi maka jadilah, wahai Musa pergi je jalan dekat laut tu aku akan bantu Allah kata macam tu. Maka Allah belahkan laut tersebut, terselamatlah Nabi Musa dan juga pengikutnya dan Allah menenggelamkan Firaun dan juga pengikutnya. Jadi tu Uh, antara uh, salah satu kisah uh, maksudnya ketakwaan yang tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu Oleh kita rasa macam ya Allah macam dah tak ada jalan dah buntu ni uh, sebenarnya ada Allah kata uh, Allah kata ada jalan tu kalau aku kata aku nak bantu Allah akan bantu okey okey itu uh, salah satu kisah uh, daripada ayat al-Quran berkaitan dengan ah, Nabi Musa ah. walaupun ah, kita rasa macam ah, hidup kita ni macam mungkin penuh dengan dugaan maksudnya kita rasa sedih sangat kita rasa stres sangat boleh kita tengok kisah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun boleh daripada kisah nabi-nabi terdahulu pun banyak yang Allah ceritakan dalam ah, al-Quran okey itu berkaitan dengan kisah ah, sirah-sirahlah dan antara yang kedua bukti-bukti keterangan yang Allah tunjukkan juga berkaitan dengan sains kalau kita tahu dalam al-Quran banyak cerita berkaitan berkaitan dengan sains betul tak? Uh, boleh baca, boleh tengok ada banyak yang berkaitan uh, dengan sains yang Allah sebutkan lebih daripada 500 ayat. Ah ha, okey lebih daripada 500 ayat. Okay, saya ceritakan sikit lah ni Sempat lah kita buat kajian sikit ya Walaupun saya dalam bukan dalam bidang sains Okay Okay, pada, kita boleh tengok pada um, sebelum kurun ke-19 Sebelum kurun ke-19 belas uh, Para astronomi ni dia kaji Dia kata um, matahari ni dia Static ha, Static tak bergerak Yang bergerak tu Planet yang ha, Planet lah yang Pusing dekat matahari tu ha, Itu um, Apa yang dikaji oleh astronomi uh, Pada kur Sebelum kurun ke-19 ha, Dikata matahari ni Static Dan matahari ni dianggap sebagai Pusat sistem suria Jadi Planet yang pusing ha, Macam tu Okay Cuma lepas tu bila dikaji semula lepas tahun ke-20 uh, kurun ke-20 ah uh, bila astronomi ni kaji semula kaji-kaji kata eh matahari ni tak statik sebenarnya dia bergerak pada paksinya dia bergerak juga sebenarnya sebenarnya kalau kita tengok Allah dah sebut dah sebenarnya dalam uh, Al-Quran uh, surah Yasin ayat yang ke 38. Nah, boleh buka surah Yasin ayat 38 yang kita selalu baca ya di jemaat. Okey, Allah sebut apa? Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha. Zalika taqdirul azizul alim. Ha, jadi Allah sebut apa? Dan sebahagian dari dalil yang tersebut ialah matahari ni ia kelihatan beredar ke tempat yang ditetapkannya. Maksudnya berpusinglah bergerak pada paksinya. Ha, macam tu, okey. Aa, nak katanya, aa, dekat dalam Quran ni cerita dah semua berkaitan dengan sains, aa, so boleh tengok dalam Quran ni lengkap sebenarnya, Okey. Okey, seterusnya saya cerita juga aa, berkaitan dengan, kalau kita tengok sekarang lah, dekat aa, kepanasan berkaitan dengan kepanasan suhu bumi kan, aa.. Saintis ni agak risau lah sebab suhu bumi suhu pada bumi ni dah panas. So, kutub utara dan juga kutub selatan dah makin mencair. Kalau mencair pun kenapa, Sazah? <laughs> saya tak kisah panas pun panaslah. Saya duduk dalam aircon. Ha. Dia kerisauan para saintis ni sebab apa? Kalau dah kutub utara, kutub selatan cair, boleh jadi akan berlakunya banjir besar. Banjir-banjir. Banjir ni boleh, banjir besar ni boleh menenggelamkan Bumi lah kebenarnya ke sebenarnya sebenarnya ini adalah antara petanda-petanda uh, kiamat. Uh, Allah sebut juga dalam Quran. Ada juga dalam surah uh, Al-Infitar ayat yang ketiga wa idzal biharu fujjirat dan apabila laut membuak-buakkan airnya. Ha uh, ini kalau nak kiamat laut akan membuak-buakkan airnya. Ha uh, nanti akan tenggelam bumi dan ada juga dalam surah um, Aa, surah at-takwir ayat yang ke-6 wa idzal biharu sujirat dan apabila laut terbakar ataupun meluap-luap ha ini antara bukti dan petandalah lah kepada berlakunya hari kiamat uh, dalam uh, dalam al-Quran ada dua ayat ni sahaja berkaitan dengan laut yang akan membuat buah airnya itu petanda kepada hari kiamat uh, okey saya, saya ulang surah infitar ayat yang ketiga wa idzal biharu fujirat wa idzal biharu fujirat dan apabila air laut itu membuat buah airnya uh, dan juga satu lagi ada surah um, dalam surah at-takwir ayat yang keenam Wa idzal biharu sujirat wa idzal biharu dan apabila laut terbakar ataupun meluap-luap. Okey itu antara bukti um, ataupun petunjuk kepada nak dekatnya yaumul okay? qiyamah. Okey. jadi sebenarnya petanda-petanda hari kiamat ni sebenarnya banyaklah Allah nak tunjuk. Masa kita dah makin dekat dah dengan hari kiamat, uh, maka maka perbanyakkanlah ber taubat uh, Mungkin kita tak tahu Mungkin kiamat tu dah nak dekat Kita tahu Kita tak tahu bila uh, eh, Jadi uh, disebabkan kita dalam fasa bulan Ramadan ni Maka banyakkan doa Okey banyakkan doa Semoga kita ni tergolong dalam golongan orang-orang yang beriman Okey Okey tu dah dua Betul tak dua ha, Tengok Okey yang ketiga uh, Antara tujuan diturunkan Al-Quran ialah Wal furqan Iaitu sebagai pembeza antara yang benar dan juga salah Ah ha, kita nak tahu um uh, hukum solat ni apa? Ah ha, dalam Quran dah sebut dah wajib ke atas kamu untuk solat wa aqimus solah wa ita izkah maka didikanlah solat dan tunaikanlah zakat. Ah ha, macam tu. Wa saumur Ramadan dan berpuasalah pada bulan Ramadan. Ah ha, Allah dah sebut dah. Okey kita nak tahu tentang Aa, berkaitan dengan arak hukum dia apa Allah sebut juga dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 219 Yes alunaka anil khamr walmaisir kul ma ismu kabir wa manafi'un linnas Allah sebut berkaitan dengan arak ni arak ni dia akan membawa kepada kemudaratan kepada diri manusia maka itu adalah pengharaman kepada arak jadi apa-apa yang kita nak tahu dalam hidup kita Maksudnya kita nak tahu sesuatu tu Allah dah sebut sebenarnya dalam Quran tu ada panduan lengkap untuk bukan sahaja manusia sebenarnya untuk semua. Ha okay, untuk semua sebab uh, Nabi Muhammad ni diturunkan kepada uh, umat akhir zaman uh, untuk manusia, jin dan juga sekalian alam Ha lah. uh, jadi al-Quran ni petunjuk kepada semua. Okey. Okay, jadi apa-apa ya -apa Al-Quran yang kita tak tahu yang kita pening kita boleh rujuk kepada Quran ah okey jadi itulah tiga tujuan utama kenapa Al-Quran ini diturunkan aa, oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya ulang semula, boleh tengok surah Al-Baqarah ayat 185 ah disebutkan Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran. Jadi yang pertama tujuan diturunkan Al-Quran Hudal linnas sebagai petunjuk kepada manusia. Yang kedua, wa bayyinatin minal huda sebagai keterangan kepada petunjuk-petunjuk yang telah Allah bagi wal furqan dan juga pembeza antara yang benar dan juga salah pembeza antara yang benar dan juga salah okey Okey, jadi kesimpulan dia apa? Ah, kat sini, ah, saya bagi kesimpulan lah sikit uh, berkaitan dengan ayat yang, uh, berkaitan dengan um, ayat yang kita tadabur ni. Kesimpulannya kalau kita dapat hayati betul-betul tiga perkara yang telah saya sebutkan tadi yang telah Allah sebutkan saya berkongsi saja. Yang telah Allah sebutkan tadi maka kita akan dikurniakan oleh Allah Subhanahuwataala dengan syurga. Syurga Allah kurniakan. Bukan saja syurga dekat akhirat. Ah insyaallah ya. Tapi juga syurga kat dunia Syurga kat dunia ni macam mana Syurga kat dunia ni maksudnya Allah bagi kepada kita Kepada orang tersebut ketenangan Tenang je hidup dia Orang kata abu kat dia Dia tenang je Kalau contohnya apa yang orang kata kat dia tu Betul Dia boleh perbaiki diri dia Kalau salah Apa yang orang tuduh dia tu Jadi dia boleh mampu untuk memaafkan orang tersebut Dia tenang je hidup dia tak tak rasa kucak kacau orang kata apa pun tak apalah ha, orang ada mulut nak kata katalah macam tu maksudnya tenanglah dalam setiap dalam setiap perkara ataupun dalam kehidupan dia Allah bagikan Allah bagi ketenangan dalam hidup Uh, orang tersebut lah semoga kita tergolong dalam golongan orang-orang tersebut tenang-tenang ni bukannya kita duduk apa ni katak di bawah tempurung sebab kita tak tahu orang sekeliling buat apa uh, tidak lah maksudnya kita ni kena tahu uh, peristiwa orang sekeliling kita, jiran kita semua kita kena ambil tahu uh, kita kena ambil tahu tapi kalau ada masalah dalam kehidupan kita dalam sesuatu perkara maka laluinya dengan tenang, ha jangan cepat meratah tapi biasalah kalau kita nak marah mula-mula tu kan ha nak kontrol tu kan okey jadi semoga kita tergolong dalam golongan orang-orang yang diberikan ketenangan dalam hidup sebagaimana Allah bagi ketenangan kepada para sahabat ha, radhiyallahu anhum ha, macam mana Allah reda kepada mereka dan mereka reda kepada Allah ha, semoga kita diberikan ketenangan seperti itu kalau tak yang se sebab itu tapi kita cuba ke arah Um, melakukan kebaikan ha, macam tu. ok, ha, jadi uh, itu um, sedikit kesimpulan lah daripada ayat Quran yang saya bacakan tadi uh, sedikit tadabur, jadi saya nak mengajak lah uh, kepada semua followers dan juga diri saya sendiri untuk kita sama-sama tingkatkan amalan di bulan puasa ni dah kita dah nak hampir Sepuluh malam terakhir yang mana kita tahu uh, Satu uh, Malam yang istimewa yang Allah bagi Kepada umat Nabi Muhammad iaitu malam apa Lailatul uh, Qadar Yang lebih baik daripada seribu Bulan, maka perbanyakkanlah Ibadah, uh, kita rasa, saya tak Khatam Quran lagi ni, banyakkan lagi baca Quran, banyakkan lagi Kita cubalah khatam, kalau tak Kalau belum lagi khatam, kita cubalah khatam Untuk nak fasa-fasa uh, Akhir Ramadhan ni uh, Uh, sebab uh, satu lagi uh, bulan Ramadhan ni sebenarnya bulan yang istimewa Allah bagi kita sebenarnya Allah bagi bulan Ramadhan ni untuk kita servis diri kita, servis hati kita. Yang dah berkarat sangat ha, Hati saya salah Dah berkarat sangat Sebelum-sebelum eh. ha, ni Banyak mungkin dosa-dosa yang kita buat Jadi Allah datangkan bulan Ramadhan ni Untuk kita servis balik hati kita Kalau kereta nanti nak balik raya ha, Balik kampung Kita kena servis dulu Sebab kita tak tahu Tengah jalan jadi apa kan Samalah juga Allah datangkan bulan Ramadhan ni Untuk kita servis hati kita Untuk kita tingkatkan balik amalan kita Dan istiqamahkan amalan tersebut Jangan kat bulan Ramadhan je Nanti bulan Syawal jadi lain bulan Hilang dah semua amalan tu ah kita cuba istiqamahkanlah kalau mungkin bulan Ramadan ni kita cuba nak istiqamah untuk solat duha okey kita istiqamahkanlah nanti bulan Syawal dan seterusnya seterusnya amalan ni tak perlu kita buat banyak-banyak banyak kita nak buat awal ni kita nak Aa, sebab kalau kita buat banyak nanti kita rasa terbebanlah akhirnya kita tinggal semua. Tak payah buat banyak-banyak sebab Allah tak tengok kuantiti tu. Tapi Allah tengok kita punya amalan dan istiqomahnya kita dalam melakukan sesuatu amalan tersebut. Okey. Jadi kita boleh sama-sama perbanyakkan membaca Al-Quran. sama-sama tadabur. Mungkin nak tadabur bulan puasa nak habiskan satu Quran tu tak sempat dah. Aa, tapi boleh ambil tips. Mungkin sehari kita ambil satu ayat. Kita tadabur dan baca ayat tersebut. Okey. Aa, jadi, itu sahaja daripada saya untuk perkongsian hari ini berkaitan dengan uh, surah Al-Baqarah tujuan penurunan Al-Quran. Jadi, semoga dapat memberi manfaat kepada uh, semua. Uh, dan juga nanti boleh sama-sama kongsikan mungkin ada sahabat yang tak sempat nak masuk uh, live ke apa, boleh kongsikan sama-sama buat penulisan dan kongsikanlah uh, kepada uh, para sahabat dan juga mungkin ahli keluarga juga. Okey, itu sahaja daripada saya. Semua yang baik datang daripada Allah Subhanahu Taala, yang buruk datang daripada diri saya sendiri. Hakikatnya kedua-duanya daripada Allah Subhanahu Taala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.